Hello guys, welcome back to my channel, Faizal Channel. So hari tu kita dah buat latuk makan. So hari ni kita nak buat benda lain sikit. Benda yang dah viral sekarang ni, okay? Orang banyak sangat request dekat kita orang punya ruang komen. So hari ni kita nak buat ialah baby pizza. Babi air. Kita nak sopan sikit baby pota lah, yeah, kan. Yes. So kita hanya perlukan 3 container. Panggil container ni, bekas. So kita dah ada co-fiber yang dah pakai. Kita orang dah pakai semalam. Dah kedut. So dia dah kecil. Gulung-gulung. So korang rasa, aku tak tahulah, boleh jadi ke tak boleh? Sebab diorang punya macam ada lagi. Diorang punya like turun rendam je baru kan. Pakai pun sekejap tu kan. Yang ni kita dah pakai satu malam. Kita dah pakai lah. Ni pun dah satu hari. Yang budak kecil ni punya rasa dah bulan lepas punya pun. Tapi tak buang. Sebenarnya ada lagi sebab baby pakai. Kan sekejap je. Lepas tu dia pergi tarik. Lepas tu kita orang letakkan dia punya plastik balik. Tak tahu pula dia kecut. So kita try. Sebab kita tak nak lambar sih kan. Mahal pun benda lain ni satu kotak. Sebab ingat kan dia tak pakai habis. Rupanya bila dah melekat, dia dah buka plastik, rupanya dia dah kering terus eh. So apa tunggu lagi kita boleh celup sekarang. Yes. Hopefully menjadilah guys. Macam diorang punya tembam-tembam kan. Okay, so 1, 2, 3. Macam boleh jadi je. Ini tak kembang pun, pucuk je. Macam boleh jadi je. Oh, dia terbalik kan? Tapi kok ni kira ada lagi. Ada punya licin ni. Yang ni macam dah habis. Ni tak cabut plastik ke? Dah lah. Aku dah cabutkan tadi. Okay, kita tengok. Kita gendamkan ni semalaman. Dia jadi apa. So ini sekarang dia pukul 11:31. Yeah. Kita orang selalu buat video malam ya guys. Tengoklah. Tapi air ni cukup ke guys? Nanti kena tambah-tambah air kot kan. Kena nak biar je air ni. Tengok apa tembam. Okay guys. So korang nampak dia orang buat warna-warni. Ada merah, ada biru, ada hijau, ada kuning. So Masin pergi kalut beli flavor. Tapi beli kita warna flavor pula. Warna. Tapi sekarang PKP ni pun kita orang memang sedia ada kat rumah. Memang standby. Pun takut-takut demam ke. Memang selalu ada lah coffee burn dekat rumah. Tapi pewarna tak ada. Kita letak sirap. Antara salah satu ni kita akan letak sirap. So, tapi sebelum ni tak ada lagi yang letak sirap kan? Tak tahu lah. Semua letak pewarna kan? I tak pernah lagi nampak orang letak sirap ke apa. Semua letak pewarna lah. Okay, so kita akan letak satu pewarna sirap. Dan lagi satu, I tak tahu nak cari warna apa dekat belakang. Lagi satu ialah debak. Lagi, mahal nak, I. Sunquick dia nak letak kan? I letak Sunquick. Tak apa, kita mencuba. Sebab Sunquick ni ada. Tantang kau letak dua ni, esok semut bergendam. Kita tak tahu, kita tengok lah. So, jom kita letak nak. Kau letak ni satu. Manis kot Sunquick ni. Gila lah Safa. Wih, banyak ni. Okay guys, ni warna merah. Ni pun dah melekit dah aku pegang. Oh, warna merah dia terus ni menyerap eh. Terus jadi warna biru pekat dah. Ni macam jadi je ni. Bergulung. Okay, so kita tunggulah. Ni biar kita jernih warna biru. Kita nak warna biru. Ni biarkan dia jadi Sunquick. Yang ni kita jadikan dia sirap. So, tengoklah esok, okay guys? So, stay tune. Okay, hello guys. Dia tak adalah hello guys. Kita sambung kita punya baby pota. Sebenarnya baby pota kita ni dah berumur 2 hari. Cakap macam ni. Cakap apa? So, kita akan tengok kita punya baby pota perkembangan dia. I paling suka yang ni. Ya. Yeah. Macam baby pota lah ni. So kita start dengan ni. This one kita letak air sirap kan. Tapi jadi purple tu. Tinggal 2 hari jadi purple tu. Nak tengok tak? Ui, takut dia dah terkoyak ni. Lain macam. Dia dah terkoyak sangat lah. Dah pecah. Macam mana dia boleh terkoyak macam ni? Tengok guys. Dah pecah. Kenapa pecah? Okay, next. This one paling besar. This one I suka yang original lah. Tak ada pewarna, so cantik. Warna biru-biru kan. Nak licin tu, kena pegang 2 tangan sepatutnya. Tapi malas nak basahkan tangan lagi satu. So, ini dah. So, yang ni nampak. Apa kau dah?
macam terbantut sikit lah sebab ni baby. Ni paling kecil ni. Umur 2 hari kecil ni je. Ni pun kira dah besar je. Time 1 hari tu kecil gila. Macam tak, macam tak memang jadi. Dah tak ada gel. So kita ingat still ada ni. Rupanya tak. Gel dia dah kering. Kalau ni letak kat kepala, boleh baik demam tak? Sejuk. Sejuk eh? Sejuk. Haa, still sejuk lah. So yang ni warna biru kan? Ni yang kita letak sangkis. Kau tengok air tu. Hijau min. Hijau min? Kita punya colour semua pastel. Dia sebenarnya hijau tapi dia tak serap sangat pun. Dah lah lembik bengkok pula tu. Tapi senang lah nak pegang kecil. Terbantu. Dia tak cukup hasil lah. Yang ni, alhamdulillah. Penuh kasih sayang ni. Tapi dia boleh buka ke balik? Dia buka eh? Dia kan terpusing kan? Tapi aku takut hancur pula. Ha. Tak boleh buka dah guys. Mak kau jatuh. Patutlah dia orang suka main. Dia macam slime. This one pun dah terlalu besar, dia pecah guys. Tak tahu pula dia boleh pecah jelly dia. Okay guys. So, kita ada plan. Kita nak buat video What is in the box. So, kita akan prank ibu. Yes, kita nak deteka apa dalam box tu yang kita akan letak baby pota. A few moments later. Today kita nak ajak ibu find what is in the box. Kita nak tengok apa reaksi dia. So, let's go kita invite ibu, okay? So, guys. So, kita dah panggil ibu. Ini ibu saya. Sila kenalkan diri. Hai. Saya Cik Ati. Cik Ati. Umur Cik Ati apa? Mana boleh tahu. So, korang jangan lupa untuk follow Instagram Bonda. Ni. Username Bonda Tiara, okay? Yeah. So, kita orang akan letak dekat bawah ni. So, please follow now. So, hari ni kita nak start game What is in the box? What? Lagi sekali cakap. What is in this box? So, kita nak ibu teka apa benda yang dalam box ni. Kalau ibu betul, RM50 satu jawapan. Okay. Okay, nice. Okay, so jom kita start sekarang. Tapi before that, kita masukkan barang, ibu kena tutup mata dulu. Aduh. Mata using the one. Okay, nah. Apa sejuk ni? Apa tu? Ni span basah. Salah. Tekalah cepat. Cuba apa ni? Tisu basah lah ni. Yeah. Tisu basah. Okay, betul. Tutup mata lah. Ni tak payahlah tutup lagi. Miau. Okay, yang ni ibu kena rasa betul-betul lah yang ni apa. Kalau ni ibu dapat jawab, ni harga dia RM100. Apa yang kau letak lambat-lambat ni? Rasa ni cepatlah. Pegang. Panah lumiak. Cepatlah genggam lah. Baik, nanti dia gigit. Benda ni ngongeng kau lambat-lambat geli-geli ni. Pegang ke dia? Pegang. Kau boleh pegang. Pegang. Dia macam. Lembik-lembik ni tak pandai lah. Macam bentuk dia. Apa benda ke main berat ni? Cepatlah, pegang apa tu? Naik lah. Apa benda ni? Cepatlah, ni benda ke cepat? Tak nak, benda sensitif benda lembik. Takutlah guys. Dia bawa. Ni RM100 dia bawa. Pegang, bawa pulang. Ya Allah, apa benda ni? Cuba teka. Ibu rasa apa? Entahlah. Hin. Ya. Kau jangan macam-macam kak. Bukan. Saya ada batang lah, lembik. Ni apa? Dah. Give up. Ni cik. Tak nak. Cepat ni.
Ya Allah, kau ni benda lembek-lembek kau bagi benda saya main. Oh, bagi kau ibu. Bapak kau jeli apa kau bagi aku ni? Kau mengarut dah. Ni namanya apa? Siapa? Jeli lah. Babi air. Tengok ni. Ya Allah. Dah koyak dah. Bunda pegang dah koyak. Yelah, masalah lembek. No, aku picit dah kau kuat. Suka abang. Kita dah. Tiara, Tiara, Tiara. Empat generasi. Tak ada. Oh, Tiara pegang. Apa ni Tiara? Apa tu? Dia tak jeli lah. Selalu dia nangis. Ni kalau bagi abang ais dia nangis ni. Ha, ni apa ni Tiara? Ni makanan ke apa ke kak? Spon ke apa? This one is cool fever. Cool fever. Ya Allah, ya Tuhanku. Macam ni dah jadi cool fevernya. Dia dia ya, kita tak tahu fikir. Panggil apa? Babi air. Ya, babi pota. Baby pota, babi pota. Tengoklah Sarah Safa ni. Inilah kerja dia selalu. Eh. Ha. Dia geli sebenarnya. Eh, tampak aku fever. Mungkering. Tampak. Eh, tak nak. Sensitif benda lebih. Nak duit sekarang ke? Nak. So, kita dua betul kan? So kita minta tuntut 100 pada dia. Okay, so kita akan bank in. So guys, okay dah nak menangat. Okay guys, so jangan lupa untuk subscribe, like and share this video. And jangan lupa untuk follow Bonda Tiara. Jangan dekat Instagram, follow ramai. Sekarang juga, korang kena follow. And jangan lupa untuk subscribe my YouTube channel. So jangan follow Tiara Raisha. Ingat Bonda Tiara, Tiara Raisha, okay? Okay guys, see you in the next video. Bye! Bye.